Dari pekan kecil ke sudut rahasia hutan, kisah ini mengubah hidupku selamanya. Halo, nama saya Aisyah. Saya berumur 27 tahun. Hidup saya biasa-biasa saja di Kuala Terengganu, bekerja sebagai guru bahasa Melayu di sebuah sekolah rendah. Aku memang suka suasana kota, sibuk dengan kafe-kafe dan kedai buku, tetapi suatu hari aku dipaksa keluar dari zon selesa itu oleh sahabatku, Farah. Dia mengajak aku ke kampung halamannya di sebuah dusun terpencil di Hulu Terengganu, tempat keluarga Farah selalu menghabiskan hujung minggu. Katanya, Aisyah, kau kena rehat, jangan asyik duduk rumah sorang-sorang hari Ahad nanti. Aku tak pasti apa yang menunggu aku di sana. Aku memang tak pernah biasa dengan kehidupan kampung atau hutan. Tapi Farah yakin, ini akan jadi pengalaman yang aku tak akan lupa. Hari itu, aku berdiri di hadapan almari pakaian, risau nak bawa apa. Aku kena bawa kasut getah, semburan nyamuk atau baju tebal ke? Aku tanya Farah melalui telefon. Suaranya lembut, penuh yakin. Aisyah, jangan over sangat. Ini bukan hutan belantara, ini dusun. Ada wifi, ada BBQ, ada TV. Kau cuma kena bawa hati yang terbuka dan kasut selesa. Aku akhirnya pilih sesuatu yang sederhana. Seluar pendek kain ringan dengan baju lengan pendek yang sporty, kasut selipar Jepun yang mudah dibawa dan sebuah topi rotan yang dipinjam dari Farah. Beg kecil aku isi dengan pelindung matahari, pelembab dan sedikit alat solek untuk bersiap. Perjalanan dari Kuala Terengganu ke dusun itu mengambil masa lebih dari 2 jam. Jalan tanah merah berlubang-lubang, berbukit bukau, dan sesekali kereta kami berdecit seperti menahan beban berat. Farah memandu dengan tenang, sambil menyanyi lagu-lagu lama di radio, manakala aku menggenggam pegangan tempat kepala dengan erat, cuba mengawal rasa pening dan gugup. Kami tiba sekitar pukul 10 pagi di depan sebuah rumah kayu besar dengan bumbung genting merah, beranda luas dengan buaian tergantung, dan bau kayu dibakar dari dapur tradisional yang menusuk hidung. Sudut itu penuh dengan keluarga Farah dan rakan-rakan mereka, kanak-kanak berlari-lari, anjing menyalak, dan gelak tawa memenuhi udara segar pagi itu. Aku duduk di bawah pokok rendang, cuba menyerap ketenangan yang berbeza dari hiruk pikuk bandar. Dan di saat itulah dia muncul, seorang lelaki tinggi, kulitnya sedikit gelap kemerah-merahan, rambutnya kerinting dan kusut ditiup angin, tapi dengan gaya yang sangat disengajakan, seolah-olah itu sebahagian dari pesonanya. Matanya coklat muda, berkilauan seperti emas di bawah cahaya matahari tengah hari. Farah tersenyum dan memperkenalkan kami. Aisyah, ini sepupu aku, Iqmal. Dia memang macam tu, macam tuan dusun kat sini, walaupun aku yang jaga rumah ni. Iqmal membalas dengan senyum sinis, kau memang pertama kali ke sini, Aisyah. Aku angguk, sambil cuba berjenaka, ya dan aku rasa aku tak biasa sangat dengan suasana kampung ni. Iqmal ketawa, suaranya hangat dan santai. Jangan pandang rendah, ada banyak tempat menarik. Ada pokok-pokok tua yang macam ukiran, ada anak sungai yang jadi air terjun kecil. Sebab tu aku suka duduk sini. Aku mula rasa teruja, walaupun hati masih sedikit was-was. Sementara Farah asyik membebel tentang betapa malasnya dia nak ikut kami nanti, aku dan Iqmal berjanji untuk meneroka dusun itu selepas makan tengah hari. Suasana BBQ sudah meriah, dengan daging picanha yang berjus, farofa rangup dan gelak tawa yang tidak putus-putus diiringi petikan gitar yang sedikit sumbang. Aku menarik lengan Farah. Jomlah, kau janji. Dia mengeluh tapi akhirnya bangun. Iqmal sudah menanti di pintu belakang dengan botol air dan senyum tenang yang buat aku rasa sedikit berdebar. Kami mula berjalan, masuk ke dalam hutan kecil selepas kolam, di mana itik berenang perlahan-lahan. Farah mula mengadu tentang tanah basah, lumpur melekat pada kasutnya, duri dan serangga yang kononnya mengganggu ketenangannya. Aku dan Iqmal pula berbual seperti sudah lama kenal, dari hal-hal kecil sampai ke hal-hal lucu yang tak terduga. Tapi tiba-tiba, kasut Farah putus. Dia mengeluh, cukup-cukup, aku balik je lah. Aku pandang Iqmal. Dia nak balik, kita nak terus? Iqmal tanya. Aku jawab pantas, saya nak terus. Dan hanya kami berdua yang tinggal di situ, berjalan semakin dalam ke dalam hutan. Sunyi itu bukan rasa canggung, malah seperti hutan ikut bernafas bersama kami. Iqmal hulur tangan untuk membantu aku melintasi kawasan berlumpur. Dia dengan lembut menghilangkan jaring labah-labah dari rambut aku sambil mengusik, ada uban sikit dekat pelipis.
Aku terkejut tapi tersenyum, rasa hangat aneh dari sentuhannya. Hampir sampai ke air terjun mini itu, aku terasa sakit tajam di buku lali. Aduh, mungkin disengat tebuan, aku kata sambil membongkok. Iqmal cepat-cepat periksa, tenang dan penuh perhatian. Dia keluarkan sengat itu dengan berhati-hati sambil tersenyum nakal. Dah, nanti kembang pun hilang. Kami duduk di tepi air terjun, udara sejuk dan bunyi air mengalir menyamankan. Terima kasih, aku bisik. Dia cuma balas senyum, seperti ada 1000 kata tersembunyi di balik mata itu. Aku rasa dunia berhenti seketika, hanya ada kami dan alam yang memeluk erat. Aku tahu, hari itu bukan sekadar hari Ahad di dusun. Ia adalah permulaan sesuatu yang jauh lebih mendalam daripada yang aku bayangkan. Hari masih panas, namun bayang-bayang pokok besar mulai memanjang saat kami duduk di tepi air terjun kecil itu. Suara gemericik air menenangkan, seolah-olah ia membungkus kami dalam dunia yang jauh dari hiruk-pikuk kota. Aku masih merasa sedikit geli dengan sakit di buku lali yang tadi, tapi anehnya, kehadiran Iqmal membuat rasa itu berkurang. Aku lihat dia duduk di sebelahku, santai dengan kaki terjulur menyentuh air yang dingin. Pakaiannya sederhana, kain pelikat bergulung longgar di pinggang dan baju teh lengan pendek yang sudah lusuh sedikit, tetapi tetap nampak kemas. Kasut getahnya tersangkut di bawah batu, dan rambut kerintingnya yang kusut itu berkilau terkena cahaya matahari yang menembus dedaunan. Kalau engkau tak pernah ke sini, tempat ini memang macam dunia lain, kan? Katanya sambil menoleh padaku, matanya yang coklat terang bersinar penuh kehangatan. Aku mengangguk, sambil tersenyum malu-malu. Memang betul, aku tak pernah rasa macam ni sebelum ni. Macam masuk ke alam lain yang penuh rahsia. Iqmal ketawa kecil, itulah. Kadang kita perlukan tempat macam ni untuk lari dari segala tekanan. Kau tahu, aku selalu balik ke dusun ni bila rasa hidup di bandar terlalu berat. Orang kata dusun macam ni bosan, tapi aku rasa di sini ada sesuatu yang buat jiwa tenang. Aku pandang ke arah air terjun yang kecil, airnya jernih dan dingin, beralun perlahan ke kolam kecil di bawahnya. Tumbuhan hijau subur mengelilingi tempat itu, dan bau tanah basah bercampur bunga liar membuat aku menarik nafas dalam-dalam. Aku selalu rasa sesak di bandar. Macam ada terlalu banyak yang perlu difikirkan, terlalu banyak yang nak dibuat. Di sini, aku rasa macam boleh lepaskan semua itu sekejap. Iqmal senyum sambil menyandarkan badannya ke batu besar di belakang kami. Kadang kita kena bagi diri sendiri peluang untuk berhenti sekejap. Kau tahu, aku pernah rasa susah nak cari tempat macam ni. Bila dapat, aku hargai sangat. Tapi sebenarnya, bukan mudah nak buat orang dari bandar faham rasa ni. Aku tunduk, memikirkan betapa jauh bezanya dunia kami. Hidup aku penuh dengan jadual yang padat, mesyuarat, kelas dan harapan yang perlu dipenuhi. Tapi di sini, bersama Iqmal, waktu terasa melambat, dan aku dapat rasa kebebasan yang jarang aku alami. Tapi kau nampak macam biasa saja dengan suasana dusun ni, macam dah lama tinggal sini, aku berkata sambil melirik dia yang masih tenang duduk di situ. Iqmal mengangkat bahu santai. Aku memang lahir di sini tapi lama juga aku duduk kat bandar, kerja kat Kuala Lumpur sampai 5 tahun, tapi akhirnya aku rasa panggilan hati untuk balik. Aku suka melihat matahari terbit dari dusun ni, bunyi burung, bau tanah selepas hujan. Banyak yang tak orang kota faham, tapi aku percaya kau akan faham bila kau habiskan masa lebih lama kat sini. Aku tersenyum, teringat perkataan Farah yang dulu kata, dusun ni ada wifi, ada TV, tapi kau akan rasa sesuatu yang lain. Dan aku benar-benar merasainya sekarang. Tapi jangan risau, aku akan tunjukkan kau tempat-tempat menarik lain kat sini nanti. Katanya sambil berdiri dan menghulurkan tangan untuk membantu aku bangun. Tangan itu hangat dan kuat, membuat aku rasa seolah-olah aku sedang memegang sesuatu yang penting. Sambil berjalan kembali ke arah rumah kayu, aku rasa perasaan yang aneh dan indah mula menyelubungi hati aku. Ada sesuatu yang tak dapat aku jelaskan, tetapi aku tahu, hari ini bukan sekadar lawatan biasa. Ini adalah permulaan sesuatu yang akan mengubah cara aku melihat dunia, diri sendiri, dan mungkin juga apa yang aku harapkan dalam hidup. Aku masih teringat senyum Iqmal yang penuh misteri dan kehangatan itu. Dan aku tahu, selepas ini, aku mahu tahu lebih banyak tentang dunia dusun ini dan rahsia yang tersimpan di dalamnya.
Aku tak tahu apa yang menanti aku, tetapi aku sudah bersedia untuk menghadapinya. Langkah kaki kami menyusuri jalan tanah merah, meninggalkan jejak di bumi yang lembab dan harum, seolah-olah membawa aku ke dalam sebuah cerita baru yang penuh dengan kejutan dan harapan. Aku tidak tahu apa yang akan terjadi seterusnya, tapi satu perkara pasti, hari ini akan menjadi kenangan yang sukar aku lupakan. Pulang dari air terjun mini itu, aku dan Iqmal berjalan perlahan-lahan di bawah naungan pokok-pokok rendang yang menyembunyikan sinar matahari yang mulai menurun. Suasana dusun semakin hidup dengan bunyi burung berkicau dan angin yang berbisik lembut di celah dedaunan. Farah sudah menunggu di beranda rumah kayu itu, dengan muka yang sedikit mengeluh, tapi senyum di bibirnya jelas menunjukkan dia gembira dapat melihat kami kembali dengan selamat. Lama sangat korang nih, Farah berkata sambil memerhati kasutnya yang sudah berlumpur. Aku cuma tersenyum dan mengangkat bahu, tidak mahu menceritakan betapa indah dan tenangnya perjalanan kami tadi. Aku tahu Farah lebih suka suasana yang lebih santai dan kurang lasak, itu sebab dia cepat putus asa di tengah jalan. Kami duduk bersama di meja makan kayu yang besar, dihidangkan dengan nasi putih panas, sambal tumis ikan bilis, ayam masak merah, dan ulam-ulaman segar yang dipetik dari kebun belakang. Bau rempah yang menyelerakan memenuhi ruang, dan bunyi cengkerik di luar rumah menambah suasana malam yang nyaman. Aku merasa nikmat yang jarang aku alami di kota, makan bersama keluarga dan kawan-kawan dalam suasana yang penuh keakraban dan sederhana. Iqmal duduk bersebelahan aku, dan aku perasan dia memandang aku dengan pandangan yang berbeza. Ada sesuatu yang lebih dalam dari sekadar persahabatan biasa. Aku coba menyembunyikan rasa gugup itu dan mengalihkan pandangan keluar tingkap, di mana cahaya bulan mulai menampakkan diri di celah-celah pokok. Dah lama kau duduk kat sini, Iqmal? Aku bertanya, cuba membuka perbualan yang lebih pribadi. Dah lebih 5 tahun, jawabnya sambil tersenyum. Tapi aku bukan selalu duduk di dusun nih. Aku kerja di bandar, tapi bila dapat cuti panjang, aku pasti balik sini. Ini tempat aku rasa macam rumah sendiri. Suaranya tenang dan penuh rasa bangga. Aku mengangguk, terasa sesuatu yang hangat di dada aku. Mungkin sebab aku sendiri baru pertama kali merasakan keindahan dan ketenangan seperti ini. Aku mula bertanya-tanya, adakah aku juga boleh menemukan rasa rumah yang sebenar di tempat seperti ini? Selepas makan, kami semua duduk di beranda sambil berbual dan mendengar alunan gitar dari salah seorang sepupu Farah yang mahir bermain alat musik itu. Suasana malam di dusun itu begitu damai, dengan langit bertabur bintang yang jelas kelihatan tanpa gangguan cahaya kota. Aku merasa seperti berada di dunia yang berbeza, jauh dari kesibukan dan tekanan yang selalu aku hadapi. Iqmal tiba-tiba bertanya, Aisyah, kau suka berjalan-jalan selepas makan malam? Aku nak tunjuk satu tempat yang istimewa kat sini. Aku terkejut dan sedikit teragak-agak, tapi sesuatu dalam matanya membuat aku tak dapat menolak. Jadi aku angguk perlahan. Baiklah, aku ikut. Kami bangun dan meninggalkan rumah kayu itu, menyusuri jalan kecil yang diterangi cahaya bulan dan lampu suluh dari telepon Iqmal. Hutan malam itu kelihatan berbeza, lebih misteri, lebih memikat. Bunyi serangga dan dedaunan bergesel menjadi latar yang mengasyikkan. Aku rasa jantung aku berdegup laju, bukan sebab takut, tapi kerana sesuatu yang aku tak dapat jelaskan. Iqmal memegang bahuku dengan lembut ketika kami berjalan, dan aku rasa kehangatan itu seperti memberi aku keberanian. Tempat ini selalu buat aku ingatkan sesuatu yang penting, katanya sambil memandang ke arah hutan yang gelap tapi penuh harapan. Aku diam, menunggu dia terus bercakap, tapi dia hanya tersenyum dan mengajak aku terus berjalan. Di tengah malam dusun yang sunyi itu, aku mula merasakan bahawa perjalanan aku bersama Iqmal ini bukan sekadar lawatan biasa. Ada sesuatu yang lebih dalam, sesuatu yang sedang menunggu untuk ditemui. Aku tidak tahu apa yang akan berlaku nanti, tapi aku tahu malam ini akan menjadi malam yang aku ingat sepanjang hayat. Dan saat itu, aku mulai merasakan bahawa segala yang aku kenal sebelum ini tentang cinta, kepercayaan dan diri sendiri mungkin akan berubah untuk selama-lamanya. Langkah kami menyusuri lorong kecil yang berliku di tengah hutan malam itu, diterangi hanya oleh cahaya bulan yang memancar lembut dan lampu suluh kecil dari tangan Iqmal. Udara malam dingin dan segar, berbeza dengan panasnya kota yang selalu aku hadapi. Harum tanah basah dan dedaunan yang lembab memenuhi hidungku, menenangkan jiwa yang selama ini terasa resah.
Iqmal berjalan di sebelahku, kadang-kadang menggenggam tanganku untuk memastikan aku tidak terjatuh di jalan yang licin. Sentuhan tangannya yang hangat itu membuat hatiku berdebar, walaupun aku coba untuk berpura-pura tenang. Dia memakai baju T lengan pendek berwarna hijau lumut dan seluar pendek hitam, dengan kasut getah yang sudah agak lusuh, tetapi tetap nampak kemas. Rambut kerintingnya yang kusut seakan menambah aura misteri yang memikat. Kami tiba di sebuah kawasan lapang kecil yang dipenuhi dengan bunga-bunga liar dan dikelilingi pokok-pokok besar yang tinggi menjulang. Di tengah-tengah kawasan itu, ada sebuah pondok kayu kecil yang dibuat daripada buluh dan daun nipah, dihias dengan lampu-lampu kecil berwarna kuning keemasan yang berkelip lembut seperti bintang di malam hari. Suasana di situ begitu magis, seolah-olah kami telah melangkah masuk ke dalam dunia dongeng. Iqmal memandang ke arahku dengan senyuman yang penuh makna. "Ini tempat kegemaran aku," katanya perlahan. "Tempat aku selalu datang bila nak cari ketenangan, bila nak lari dari semua masalah." Aku duduk di bangku kayu di bawah pondok itu, menarik nafas panjang sambil memerhati cahaya kuning yang menari-nari di sekeliling kami. Iqmal duduk bersebelahan, dan kami berdua terdiam seketika, menikmati keheningan yang hanya diisi oleh bunyi serangga malam dan angin yang menyapa daun-daun. "Kadang-kadang kita perlukan tempat macam ni untuk ingat apa yang benar-benar penting dalam hidup," katanya sambil mengangkat secawan teh herba yang sudah disediakan dalam sebuah teko kecil di atas meja kayu. "Bukan selalu kita boleh lari dari masalah, tapi kita boleh belajar untuk tenang dan fikir dengan jernih." Aku mengangguk setuju, merasakan kehangatan teh yang masuk ke dalam perutku dan menenangkan segala keresahan. Aku selalu rasa susah nak lepaskan tekanan kerja dan hidup kat bandar. Tapi kat sini, aku rasa macam boleh jadi diri sendiri tanpa perlu berpura-pura. Iqmal tersenyum manis. "Itulah sebabnya aku suka duduk di dusun ni. Semua orang kat sini hidup dengan cara yang berbeza, lebih dekat dengan alam dan dengan hati sendiri. Aku harap kau boleh rasa benda yang sama." Kami berbual panjang tentang impian, kehidupan, dan harapan masing-masing. Aku terkejut betapa mudahnya aku berkongsi cerita dengan Iqmal, sesuatu yang jarang aku lakukan dengan orang lain. Suaranya yang tenang dan cara dia mendengar membuat aku rasa dihargai dan difahami. Tiba-tiba, aku teringat tentang luka di buku laliku yang tadi disengat tebuan. "Sakit lagi tak?" Iqmal bertanya sambil memeriksa dengan mata yang penuh perhatian. "Tak sangat, tapi masih rasa gatal sikit," aku jawab sambil tersenyum malu. Iqmal ketawa kecil. "Kalau tak elok esok, kau bagi tahu aku. Aku ada herba yang boleh tolong." Aku merasa sangat dihargai dan terharu dengan perhatian Iqmal itu. Malam itu, di bawah sinar lampu kuning yang lembut dan bunyi alam yang menenangkan, aku mula merasakan sesuatu yang istimewa sedang terjalin antara kami. Bukan sekadar persahabatan, tetapi sesuatu yang lebih dalam, lebih bermakna. Namun, di sebalik ketenangan yang ada satu perasaan yang berbisik di dalam lubuk hati aku. Adakah aku benar-benar bersedia untuk menghadapi apa yang mungkin datang selepas ini? Kerana aku tahu, setiap detik yang aku habiskan di dusun ini membawa aku semakin dekat kepada sesuatu yang aku tidak pernah jangka. Dan aku tahu, malam ini adalah permulaan kepada sebuah cerita yang lebih besar, yang tidak akan mudah aku lupakan. Sinar mentari pagi menyelinap masuk melalui celah-celah daun di beranda rumah kayu itu, membangunkanku dengan lembut dari tidur yang lena. Suasana dusun pagi itu penuh dengan kicauan burung dan aroma tanah basah yang segar. Aku menarik nafas dalam-dalam, merasakan ketenangan yang sukar aku dapati di kota. Namun, di balik kedamaian pagi itu, ada getaran kecil dalam hatiku yang menyebabkan aku berdebar-debar. Selepas bersarapan bersama keluarga Farah yang penuh kehangatan, aku dan Iqmal bersiap untuk meneruskan penjelajahan di sekitar dusun. Aku memilih pakaian yang ringan, baju kurung moden berwarna biru muda, dan selipar getah yang sudah agak lusuh, sesuai untuk berjalan di kawasan berumput dan berlumpur. Rambutku aku ikat kemas dengan pita kecil berwarna putih, manakala Iqmal memakai kemeja kapas lengan panjang yang digulung hingga siku dan seluar jeans pendek, kelihatan santai namun kemas. Kami bermula dengan berjalan ke arah kebun sayur yang terletak di belakang rumah. Di situ tanaman cili, terung, dan kangkung tumbuh subur di bawah sinar mentari pagi yang cerah.
Iqmal menunjuk beberapa tanaman, menceritakan bagaimana keluarganya menjaga kebun itu dengan penuh kasih sayang dan usaha gigih. Aku kagum melihat keindahan dan kesegaran hasil tanaman itu, sesuatu yang jarang aku lihat di bandar dengan segala kemodernannya. Di dusun ni, kita belajar untuk hidup dengan alam, bukan melawan dia, kata Iqmal sambil tersenyum. Kalau kita jaga alam, alam akan jaga kita balik. Aku mengangguk, merasakan betapa pentingnya mesej itu. Rasanya seperti aku belajar sesuatu yang baru, bukan sahaja tentang cara hidup, tetapi juga tentang diri aku sendiri. Selepas itu, kami berjalan ke sebuah kolam kecil yang dipenuhi dengan ikan-ikan koi berwarna-warni. Iqmal melangkah ke tepi kolam, membuang sedikit makanan ikan yang dibawanya dalam beg kecil. Aku duduk di atas batu besar yang hangat disinari matahari, sambil memerhati ikan-ikan itu berenang dengan lincah dan riang. Tahu tak, aku selalu rasa tenang bila ada dekat air, kata Iqmal perlahan. Air macam ada kuasa untuk hilangkan semua masalah. Aku tersenyum dan memandang ke arah air yang berkilauan itu. Aku rasa macam itu juga, mungkin sebab air tu hidup dan bergerak, tak macam kita yang kadang-kadang terperangkap dalam masalah yang sama. Iqmal mengangguk setuju dan kami berbual panjang tentang hidup, impian dan cabaran yang kami hadapi. Aku rasa semakin dekat dengan Iqmal bukan hanya sebagai teman perjalanan, tetapi sebagai seseorang yang aku boleh percayai dan kongsi cerita. Namun, suasana yang damai itu tiba-tiba berubah apabila kami terdengar bunyi langkah kaki yang berat dari arah hutan. Aku menoleh ke belakang, tetapi hanya melihat bayangan pokok yang bergoyang perlahan. Iqmal memerhati sekeliling dengan serius, wajahnya yang sebelum ini santai berubah menjadi tegang. Kau rasa apa tadi? Aku bertanya perlahan, cuba menenangkan diri. Iqmal menggeleng, mungkin binatang atau orang yang lalu, tapi kita kena berhati-hati, dusun ni ada rahsia yang tak semua orang tahu. Aku mengangkat kening, rasa ingin tahu dan sedikit takut menyelinap dalam hati. Rahsia? Apa rahsia? Iqmal tersenyum samar. Nanti aku cerita kalau engkau dah bersedia. Perjalanan kami diteruskan, tetapi perasaan aneh itu masih mengganggu fikiranku. Aku mula tertanya-tanya apa sebenarnya yang tersembunyi di balik keindahan dusun ini, dan apakah aku benar-benar bersedia untuk menghadapi segala yang bakal ditemui. Namun, satu perkara yang pasti, perjalanan ini semakin mendekatkan aku dengan Iqmal, dan aku tidak mahu melepaskan peluang untuk terus mengenali lelaki misteri yang telah mencuri sebahagian hatiku itu. Aku tahu cerita ini baru sahaja bermula dan masih banyak kejutan yang menanti di depan. Aku masih terkejut dengan bunyi langkah kaki yang kami dengar tadi. Walaupun Iqmal cuba menenangkan aku, rasa was-was dan hati-hati mula membelenggu setiap langkah yang aku ambil. Aku tahu dusun ini indah dan tenang, tapi ada sesuatu yang tersembunyi di sebaliknya, sesuatu yang belum aku fahami sepenuhnya. Selepas kami kembali ke rumah kayu, suasana menjadi sedikit tegang. Farah kelihatan risau dan sering melirik ke arah hutan, seolah-olah dia tahu lebih daripada yang dia mahu beritahu. Aku cuba bertanya, tapi dia cuma tersenyum dan berkata, "Jangan risau, itu cuma perkara biasa kat sini. Dusun ni ada cerita dan sejarah yang panjang, bukan semua orang boleh faham atau terima." Malam itu, aku duduk di beranda sambil memandang ke arah bintang yang bertaburan di langit gelap. Aku teringat kembali segala yang telah berlaku sejak aku sampai di dusun ini, kenalan dengan Iqmal, keindahan air terjun kecil, dan juga perasaan aneh yang mula tumbuh dalam hati aku. Aku tidak boleh nafikan bahawa aku mula jatuh hati pada lelaki itu, walaupun aku masih belum tahu apa sebenarnya yang dia simpan di balik senyumnya. Tiba-tiba telefonku bergetar. Pesan masuk dari nombor yang tidak aku kenali. Aku buka dan terbaca satu ayat ringkas tapi cukup mengejutkan. "Jangan percaya pada semua yang kau lihat di sini. Ada yang lebih gelap daripada bayang-bayang hutan." Jantung aku berdegup kencang. Aku cuba hubungi Farah, tapi panggilanku tidak berjawab. Aku mula rasa takut dan bingung. Apa maksud mesej itu? Siapa yang menghantarnya? Dan yang paling penting, apa yang sedang berlaku di dusun ini? Keesokan harinya, aku memutuskan untuk mencari jawaban. Aku minta Iqmal menemani aku ke kampung berhampiran untuk bertemu dengan orang-orang yang lebih tua dan mungkin boleh menjelaskan segala perkara yang membingungkan aku. Iqmal setuju tanpa banyak soal, walaupun wajahnya kelihatan serius dan penuh rahsia. Sepanjang perjalanan, aku tidak berhenti bertanya tentang sejarah dusun ini, tentang cerita-cerita lama yang mungkin boleh membantu aku faham apa yang sedang berlaku.
Iqmal hanya tersenyum dan berkata, "Setiap tempat ada rahsia, Aisyah. Kadang-kadang kita kena berani untuk hadapinya." Kami tiba di sebuah rumah kayu kecil yang dihuni oleh seorang wanita tua bernama Mak Yah. Dia memandang kami dengan mata yang penuh pengertian dan sedikit kekhawatiran. Apabila aku ceritakan tentang mesej yang aku terima dan bunyi aneh yang kami dengar, dia menarik nafas panjang dan mula bercerita tentang sejarah dusun ini, tentang pergaduhan lama, misteri yang tidak terungkap, dan janji yang belum tertunai. Cerita Mak Yah membuka mataku kepada sesuatu yang lebih besar daripada sekadar perjalanan santai ke dusun. Ada sesuatu yang tersembunyi di balik keindahan alam ini, sesuatu yang mungkin boleh mengubah hidup aku dan semua orang di sini. Aku kembali ke rumah kayu itu dengan perasaan campur aduk, antara takut, teruja, dan penuh harapan. Aku tahu aku tidak boleh lari dari kenyataan ini. Aku harus hadapi apa sahaja yang menanti bersama Iqmal dan Farah, walaupun jalan itu mungkin penuh dengan cabaran dan rahsia yang mendalam. Dan aku yakin perjalanan ini akan membawa aku ke sesuatu yang bukan sahaja mengubah pandanganku tentang dusun, tetapi juga tentang diri aku sendiri. Apa sebenarnya rahasia gelap yang tersembunyi di balik bayang-bayang hutan ini? Aku belum bersedia sepenuhnya untuk jawabannya, tapi aku tahu aku tidak boleh berpaling lagi. Malam itu, suasana di rumah kayu terasa berbeza. Angin berdesir perlahan, membawa suara dedaunan yang bergesel seakan-akan berbisik sesuatu yang tidak dapat aku fahami sepenuhnya. Cahaya lampu kuning yang hangat di beranda menggambarkan bayang-bayang panjang yang menari di dinding kayu, menimbulkan rasa misteri yang semakin tebal. Aku duduk sendirian, memegang secawan teh panas, sambil cuba menenangkan fikiran yang penuh dengan persoalan. Tiba-tiba, pintu rumah terbuka perlahan dan Farah masuk dengan wajah yang kelihatan serius dan sedikit resah. Dia duduk di sebelahku tanpa berkata apa-apa, hanya memandang jauh ke arah gelap hutan yang menyelimuti dusun. Aku tahu ada sesuatu yang dia pendam, sesuatu yang dia takut untuk kongsi. "Farah, ada apa sebenarnya yang kau tak beritahu aku?" Aku bertanya perlahan, cuba mendapatkan jawaban dari sahabat yang aku percayai itu. Dia menelan liur. Kemudian berkata dengan suara yang hampir berbisik, "Aisyah, dusun ni ada sejarah lama yang kau tak tahu. Ada perkara-perkara yang tak boleh kita ceritakan pada sesiapa sebab ia boleh membawa bahaya." Aku terkejut, tapi juga rasa ingin tahu semakin membara. Bahaya macam mana? Farah menghela nafas panjang. Ada satu cerita tentang seorang lelaki yang hilang entah ke mana. Dia dikatakan terjebak dalam sesuatu yang kita panggil bayang-bayang hutan. Sejak itu tak ada siapa berani pergi ke kawasan tertentu dalam hutan tu selepas waktu senja. Aku mula rasa bulu roma berdiri. Tapi di saat itu pintu dibuka sekali lagi dan masuklah Iqmal dengan wajah yang serius dan langkah yang tegap. Dia duduk di hadapan kami, memandang kedua-dua kami dengan penuh perhatian. "Aku dengar perbualan korang tadi," katanya. "Memang ada perkara yang aku sembunyikan, tapi bukan sebab aku nak tutup apa-apa. Aku cuma nak lindungi korang semua." Farah memandang Iqmal, dan aku perhatikan ada sesuatu yang tersirat dalam pandangan mereka berdua. Aku rasa seperti ada rahsia yang lebih besar daripada yang aku sangka. "Kalau kau nak tahu, Aisyah," Iqmal mula bercakap dengan suara yang perlahan dan penuh perasaan, "hutan ni bukan sekadar tempat biasa. Ada sesuatu yang hidup di dalamnya, sesuatu yang tak boleh diterangkan dengan kata-kata." Aku terdiam. Rasa takut bercampur dengan keinginan untuk tahu semakin kuat dalam diri aku. "Apa maksud kau, Iqmal? Apa benda yang hidup dalam hutan tu?" Iqmal menghela nafas. "Ada cerita lama yang diwarisi dari nenek moyang kita tentang roh-roh yang menjaga dusun ni. Mereka tak suka diganggu, dan kalau ada yang cuba masuk tanpa izin, mereka akan tunjukkan jalan keluar dengan cara yang tak disangka." Aku cuba memahami, namun minda aku penuh dengan persoalan yang belum terjawab. Apakah aku benar-benar bersedia untuk menghadapi semua ini? Apakah aku akan menjadi sebahagian daripada cerita yang sudah lama tersembunyi? Farah dan Iqmal saling berpandangan, kemudian Farah berkata, "Kita kena berhati-hati, Aisyah. Jangan sampai kau terperangkap dalam sesuatu yang kau tak faham." Malam itu, aku tidur dengan fikiran yang bergelora. Bayang-bayang hutan yang dikatakan itu terus menghantui aku, seolah-olah memanggil aku untuk menyelami rahsia yang tersembunyi di dalamnya. Aku tahu, perjalanan aku di dusun ini belum berakhir. Malah, ia baru sahaja bermula.
Dan aku sudah bersedia untuk menghadapi apa sahaja yang menanti, walaupun ia bermakna aku harus menempuh kegelapan yang paling dalam sekalipun. Apakah aku akan menemui jawapan yang aku cari, atau hanya semakin terperangkap dalam bayang-bayang yang tidak berpenghujung? Pagi yang dingin menyapa kami dengan embun putih yang menyelimuti daun-daun dan rumput di sekeliling rumah kayu tua itu. Aku bangun dengan rasa berat di dada, seolah-olah mimpi malam tadi masih melekat dalam ingatan. Walaupun mentari mulai memancar, suasana dusun tetap diselubungi kabut tipis yang membuat segala-galanya tampak misteri dan samar. Iqmal dan Farah sudah bersiap di beranda, wajah mereka serius namun penuh tekad. Aku tahu hari ini akan menjadi hari yang penting, hari di mana segala rahasia mula dibuka, dan aku harus memilih untuk terus melangkah ke dalam dunia yang tidak pernah aku bayangkan. Kami berjalan menuju ke hutan yang sebelum ini aku hanya berani lihat dari jauh. Setiap langkah membawa aku semakin dekat dengan sesuatu yang aku tak pasti mampu aku hadapi. Pokok-pokok tinggi yang menjulang seperti pagar alam, dedaunan yang berbisik lembut, dan bau tanah basah yang kuat mengisi udara. Suasana itu membuat aku terasa kecil dan kerdil di hadapan alam semesta yang luas dan penuh rahasia. Iqmal berjalan di depan, kadang-kadang berhenti untuk menunjuk sesuatu yang hanya dia yang faham. Farah di belakangku, memegang tanganku erat, memberikan kekuatan yang aku perlukan. Kami semakin masuk ke dalam hutan, menuju ke arah sebuah kawasan yang dipanggil Laman Bayang oleh penduduk dusun. Laman Bayang bukan tempat biasa, kata Iqmal dengan suara yang berat. Kat sini, banyak perkara yang tak dapat diterangkan berlaku. Ada yang kata orang yang masuk ke sini selepas waktu senja tak pernah kembali seperti sedia kala. Aku menelan liur, rasa takut mula merayap masuk ke dalam hatiku. Tapi aku juga rasa ada sesuatu yang memanggil aku, sesuatu yang membuat aku ingin tahu lebih dalam. Setibanya kami di Laman Bayang, aku dapat lihat suasana yang berbeza. Pokok-pokok di situ lebih besar dan rimbun, tanahnya lebih lembab, dan ada bau yang agak pelik, campuran antara bunga dan sesuatu yang kurang menyenangkan. Di tengah-tengah laman itu, ada sebuah batu besar yang kelihatan purba, dihiasi dengan ukiran-ukiran halus yang sukar aku fahami. Iqmal mendekati batu itu dan meletakkan tangannya di permukaannya. Ini adalah tempat yang sangat penting bagi dusun kami. Batu ini dipercayai sebagai pintu antara dunia kita dan dunia lain. Aku terpaku, merasakan denyutan yang ganjil dari batu tersebut, seolah-olah ia hidup dan bernafas. Farah memegang bahuku, memberikan isyarat supaya aku tetap tenang. Tiba-tiba, angin kencang bertiup, membawa bunyi bisikan yang samar dari arah pohon-pohon. Aku rasa bulu roma berdiri, dan seolah-olah bayang-bayang di sekeliling kami mulai bergerak dengan sendirinya. Suasana menjadi tegang dan misteri semakin membungkus kami dalam lapisan yang sukar ditembusi. Iqmal berpaling kepada kami dengan wajah serius. Apa yang akan kita hadapi selepas ini bukan untuk semua orang, tetapi engkau, Aisyah, telah dipilih untuk mengetahui kebenaran. Aku cuba mengawal perasaan yang bercampur baur, takut, teruja, dan penuh harapan. Aku tahu perjalanan ini akan mengubah hidupku, dan aku harus bersedia untuk menerima segala yang tersembunyi di balik bayang-bayang hutan ini. Dengan hati yang berdebar, aku melangkah ke hadapan, menyentuh batu purba itu bersama Iqmal dan Farah. Saat itulah aku rasakan sesuatu yang luar biasa, seolah-olah pintu dunia lain mulai terbuka perlahan, membawa aku masuk ke dalam dunia yang penuh misteri dan rahasia yang belum pernah aku temui sebelum ini. Aku tahu, setelah ini tiada lagi jalan untuk berpatah balik. Apa yang menanti aku di dunia yang tersembunyi itu? Adakah aku akan menemui jawaban atau hanya semakin terperangkap dalam kegelapan yang tiada penghujung? Bayangan malam semakin tebal menyelimuti dusun ketika aku, Iqmal dan Farah berdiri di hadapan batu purba itu. Angin malam berhembus kencang, membawa bisikan-bisikan halus yang seakan-akan berasal dari dunia lain. Detik itu, seluruh tubuhku terasa seperti bergetar, seolah-olah ada sesuatu yang sangat kuat sedang mengikat aku pada tempat itu. Aku coba menarik nafas dalam-dalam, tetapi udara terasa berat dan penuh misteri. Iqmal memegang tanganku erat, memberikan kekuatan yang aku perlukan, walaupun aku tahu apa yang bakal kami hadapi bukan perkara mudah. Farah di sisi aku, wajahnya serius, namun matanya memancarkan keberanian yang luar biasa.
Tiba-tiba, batu purba itu mulai bergetar perlahan dan cahaya lembut berwarna keemasan mulai memancar dari ukiran-ukirannya. Suasana berubah menjadi magis dan menakutkan pada masa yang sama. Suara bisikan berubah menjadi lagu-lagu lama yang sayup-sayup kedengaran, mengisi ruang yang sunyi dengan melodi yang tidak dapat aku tafsirkan. Dalam sekelip mata, bayang-bayang di sekeliling kami mula bergerak, membentuk rupa-rupa yang sukar dijelaskan, wujud yang kabur dan misteri seolah-olah roh-roh hutan yang selama ini diceritakan. Mereka menari di antara pokok dan batu, mengelilingi kami dengan gerakan yang anggun dan menyeramkan. Aku rasa jantungku hampir berhenti, tapi aku coba tidak menunjukkan ketakutan itu. Iqmal mengucapkan sesuatu dalam bahasa lama, seraya mendekatkan diri kepada batu itu. Farah turut mengikutinya, dan aku dapat merasakan tenaga yang kuat mengalir dari batu itu ke dalam tubuh kami bertiga. Tiba-tiba, satu bayangan gelap yang lebih besar dan lebih menakutkan muncul dari kegelapan hutan. Ia seakan-akan roh penjaga yang marah, matanya bersinar merah menyala, dan suara geramannya menggegarkan udara. Aku terpaku, tidak tahu apa yang harus dilakukan. Iqmal dengan pantas berdiri di hadapan kami, memegang tangan Farah dan aku erat-erat. "Jangan takut, ini ujian untuk kita semua. Kita harus tunjukkan keberanian dan hati yang tulus." Bayangan itu mendekat, dan aku dapat merasakan kehadirannya yang sangat kuat, seolah-olah ia sedang menilai niat kami. Aku mengumpul segala keberanian yang ada, memandang ke arah bayangan itu, dan berbisik dalam hati, "Aku datang dengan niat baik. Aku mahu memahami, bukan mengganggu." Tiba-tiba, bayangan itu berhenti, dan perlahan-lahan berubah menjadi cahaya yang lembut dan menenangkan. Suara geramannya berubah menjadi nyanyian yang mendamaikan, dan suasana sekitar kami kembali tenang. Aku dapat merasakan ketenangan dan kedamaian yang luar biasa, seolah-olah aku telah diterima oleh sesuatu yang lebih besar dari diri aku sendiri. Namun, di balik kedamaian itu, aku tahu perjalanan ini belum berakhir. Ada lebih banyak rahasia yang menunggu untuk diungkap, dan lebih banyak ujian yang harus aku hadapi. Malam itu, aku belajar bahwa keberanian bukanlah ketiadaan ketakutan, tetapi kemampuan untuk menghadapinya dengan hati yang tulus. Dan aku tahu, aku tidak akan pernah kembali seperti dulu lagi. Aku berdiri di situ, di tengah-tengah hutan yang gelap dan penuh misteri, dengan hati yang terbuka dan jiwa yang bersedia menghadapi apa sahaja yang bakal datang. Apakah rahasia seterusnya yang menanti untuk diungkap? Aku hanya mampu menunggu dengan penuh harapan dan sedikit rasa gentar. Cahaya pagi mulai menyinari dusun dengan lembut, membasahi seluruh alam sekitar dengan warna keemasan yang hangat. Aku duduk di beranda rumah kayu itu, menatap jauh ke arah hutan yang kini terasa begitu akrab dan penuh makna. Setelah segala yang aku alami, aku tahu hidupku tidak akan sama lagi. Ada sesuatu yang telah berubah dalam diriku, sesuatu yang tak dapat aku jelaskan dengan kata-kata. Iqmal duduk di sebelahku, senyumannya masih sama, tenang, penuh misteri, namun menghangatkan hati. Farah pula sibuk di dapur, menyiapkan sarapan sambil sesekali melontarkan pandangan penuh makna ke arah kami. Aku tahu mereka berdua adalah kunci kepada segala rahasia yang aku temui di dusun ini. Malam tadi, ketika bayang-bayang hutan itu mengujiku, aku belajar bahwa kehidupan bukan hanya tentang apa yang kita lihat dan sentuh, tetapi juga tentang apa yang tersembunyi di balik segala yang nyata. Aku merasakan suatu ikatan yang kuat dengan alam, dengan roh-roh yang menjaga dusun ini, dan dengan dua insan yang telah membimbingku melewati kegelapan itu. Namun, di dalam hati aku juga ada satu pertanyaan yang belum terjawab. Siapakah sebenarnya Iqmal? Apa yang membuatnya begitu dekat dan misteri? Dan apakah maksud sebenar di balik pesan yang aku terima melalui telepon itu? Aku tahu jawabannya tidak akan mudah didapat, dan mungkin ada bahaya yang menanti jika aku terus mencari. Aku menarik nafas panjang, merasakan angin pagi yang segar menyentuh wajahku. "Iqmal," aku berkata perlahan, "aku ingin tahu lebih banyak tentang kau dan dusun ini. Aku rasa perjalanan aku belum selesai." Dia menatap aku dengan mata yang penuh pengertian. "Aku juga ada banyak perkara yang perlu aku ceritakan, Aisyah, tapi semuanya ada masa dan waktunya. Kau harus bersedia untuk apa sahaja yang akan datang." Aku tersenyum, walaupun ada sedikit rasa gugup dalam dada. Aku tahu aku tidak sendiri.
Bersama mereka, aku rasa aku boleh menghadapi apa sahaja. Sambil matahari terus naik menyinari dusun, aku berjanji pada diri sendiri bahawa aku akan terus mencari kebenaran, walau apapun risikonya. Ini bukan sekadar cerita tentang seorang gadis dari bandar yang datang ke dusun. Ini adalah kisah tentang penemuan diri, keberanian, dan cinta yang tumbuh di tempat yang paling tidak dijangka. Dan aku tahu, di balik segala rahasia dan bayang-bayang, ada sesuatu yang lebih indah menanti untuk dijumpai. Satu cerita baru sedang bermula, dan aku tidak sabar untuk menulis bab seterusnya dalam hidupku. Apa yang akan terjadi selepas ini? Hanya waktu yang akan menentukannya.